Ialah apa ni, saya ingat dia boleh kata apa dia suka. Apa, tapi saya ingat majoriti besar daripada rakyat tahu bahawa malang bagi negara kita, kita mempunyai seorang Perdana Menteri yang kleptokrat. Siapa boleh kata yang yang ada zero rasuah? Apa benda tu tak masuk akal. Kalau kita lihat, bukan satu dua je, begitu banyak sekali siasatan yang dibuat secara rasmi oleh apa ni, agensi-agensi kerajaan negara asing, dan dalam negara kita ni tak berlaku. tak ada siasatan yang meyakinkan. Jadi inilah yang apa menyedihkan kita. Lebih sedih lagi bila kita tengok seorang yang terdahulu kita lihat macam berpendirian lah, ada prinsip, dia macam kami-kami ni dulu, kerana tak mau mengiyakan kemungkaran yang dilakukan oleh bos kita, maka kita benarkan, kita dipecat ke, kita dibuang kerja ke, tak kisah bab tu. Jadi macam itu jugalah dengan Datuk Seri Mak Husni Anaslah. Bila dia buat pusingan 180 darjah ni, mulalah macam-macam lah kita terfikir, kan. Bukan kita sajalah, saya ingat rakyat yang tengok tu pun akan tertanya-tanya. Yang tu sendiri-sendiri fahamlah kot, saya tak berani nak buat sebarang tuduhan, nanti salah pula, dosa pula lagi, kan. Tapi benda ni dah jadi trend. Dia jadi trend. Mula-mula tu mengkritik, lepas tu senyap, lepas tu tiba-tiba 180 darjah pusing. Daripada pengalaman kami, dari kalangan ahli-ahli PBBM sendiri, ada anggota AJK Amada lah, daripada naib presiden ke siapa ke, macam-macam persoalan macam ni timbul. Jadi kenapa boleh U-turn macam itu?